Pada hari Jumat yang lalu, sekolah saya telah mengadakan sambutan Hari Kemerdekaan di Dewan Sekolah. Tujuan sambutan ini adalah untuk memupuk semangat patriotik dan mengingati jasa pejuang-juang negara. Murid-murid berkumpul di Dewan Sekolah pada awal pagi. Sambutan Hari Kemerdekaan telah dimulakan pada pukul 8 pagi. Guru besar menyampaikan ucapan di atas pentas. Murid-murid memasang telinga semasa mendengar ucapan guru besar. Pihak sekolah telah mengadakan berbagai jenis aktiviti yang menarik. Antaranya ialah pertandingan nyanyian lagu-lagu, pertandingan melukis dan pertandingan pakaian beragam. Semua murid yang terdiri daripada pelbagai kaum boleh menyertai pertandingan tersebut. Selepas itu, murid-murid pun menyaksikan persembahan yang disediakan seperti lakonan, nyanyian, tarian dan sebagainya. Kemudian, guru besar menyampaikan hadiah kepada pemenang-pemenang. Semua murid memberikan tepukan yang gemuruh kepada semua pemenang. Pada pukul 12 tengah hari, sambutan Hari Kemerdekaan pun tamat. Semua murid pulang ke rumah masing-masing. Saya berasa sangat gembira kerana dapat mengambil bahagian dalam sambutan Hari Kemerdekaan. Saya berharap agar sambutan ini akan diadakan pada masa depan.